Okay, so hari ini apa yang kita akan belajar ialah salah sejenis taburan kepalang kalian ya, yang dinamakan sebagai taburan binomial. So sebelum cikgu pergi kepada bahagian pengiraan yang berkaitan dengan taburan binomial, kita pergi kepada beberapa istilah dulu eh. So macam sebelum ini bila kita belajar kepalang kalian ni, cikgu akan bagi satu tindakan kepada kamu kan. Contohnya cikgu kata ambillah sebiji guli daripada kotak. Okay, itu kita panggil apakah percubaan kita ataupun apakah uji kaji kita. So untuk taburan binomial, dia mesti percubaan yang jenis kita panggil dia sebagai percubaan Bernoulli eh. Bernoulli sebenarnya ialah nama seorang ahli matematik kot. Ahli matematika, ahli sains lah. Okay, percubaan Bernoulli. Apa maksud percubaan Bernoulli ialah percubaan itu hanya akan menghasilkan dua kesudahan yang mungkin. Ini maksudnya, kalau saya lukis gambar raja pokok saya hanya ada dua cabang. Nah, senang cakap macam inilah. Bila saya lukis gambar raja pokok untuk uji kaji tersebut, cikgu hanya ada dua cabang. Okey, hanya sebelum ini, contohnya kalau apa yang awak buat waktu masa kes pertama tu, pelajar akan kata kasut hitam, kasut putih. Pelajar perempuan pula kes betul salah. Okey, tapi yang pentingnya dia ada dua cabang. Hanya bila dalam istilah matematik dia, bila kita masukkan dia dalam percubaan Bernoulli ataupun semasa kita nanti nak buat taburan binomial, kita tak tulis hitam putih macam ini. Kita akan gunakan istilah matematik dia, berjaya ke gagal. Okay? Kejayaan, kegagalan. Itu yang istilah kita akan pegang nanti. Okay? So, kamu tak payah pula risau cikgu. Kasut hitam, kasut putih. Siapa yang berjaya? Siapa yang gagal? Kalau betul salah mungkin awak kata cikgu betul itu berjaya lah. Salah itu gagal kan? Tapi kalau hitam putih siapa betul siapa salah? Okay. So di sini perkataan yang digunakan itu kejayaan, kegagalan. Tapi sebenarnya bukan masuk berjaya dan gagal dalam kehidupan harian kita yang kita faham selama ini. Contohnya, okay, kita nak menduduki exam. Bagi kita, kalau saya boleh lulus SPM, berjayalah. Siapa yang tak lulus SPM itu gagal-gagal itu, cikgu mestilah macam ini. Tapi bila dalam tajuk ini, bila kita kata dia ialah percubaan Bernoulli, okay, kita semestinya lulus SPM ialah berjaya. Okay. Yang diangkat sebagai berjaya ialah apa yang ditanya oleh soalan. Kalau sekarang soalan tanya, apakah kepalang kalian 5 orang pelajar gagal SPM? Dia tanya kepalang kalian orang itu gagal SPM. Maka gagal SPM lah yang dijadikan kejayaan. Okay, istilah kejayaan dalam tajuk kepalang kalian ini. Faham eh? Kejayaan, kegagalan bukan ikut apa yang kita faham dalam kehidupan harian kita. Tapi kepada apa yang dikendaki oleh soalan. Sebab cikgu sudah kata untuk percubaan ini ada dua kesudahan saja. Ada dua kesudahan saja. Contohnya kes satu kasut hitam, kasut putih. Kes dua minggu lepas itu jawab betul, jawab salah. So kita akan tengok soalan. Soalan sekarang dia minat apa? Okey, kalau kamu tengok hari itu bila kes pertama, cikgu tanya, cikgu kata S mewakili bilangan yang memakai kasut warna hitam kan? So kita akan anggap yang warna hitam itulah dianggap sebagai kejayaan. Siapa pakai kasut hitam, dia berjaya. Siapa pakai kasut putih, dia gagal. Sebab soalan nak pelajar yang pakai kasut hitam. Bukan sebab, oh cikgu sekarang, polisi sekarang memang nak galakkan orang pakai kasut hitam. Tak, bukan sebab itu. Bukan sebab itu. Hanya semata-mata sebab soalan minat orang yang memakai kasut hitam. Okay. Begitu juga untuk kes pelajar perempuan hari itu, kita kan jawab tiga soalan. Lepas tu cikgu tanya, okay, S mewakili bilangan soalan yang dijawab betul. So sebab minat soalan itu dijawab betul, maka kita anggap kejayaan dalam percubaan kali ini ialah jawab betul. Yang jawab salah itu ialah gagal. Kalau sekarang soalan saya ialah minat, apakah kepalang kalian pelajar itu jawab semua soalan dengan salah? Kalau ini soalan saya, cikgu minat siapa yang jawab salah, maka salahlah dianggap sebagai kejayaan dalam soalan ini. Boleh eh? Kejayaan dan kegagalan bergantung kepada minat soalan lah. Dan seperti yang kita tahu sebelum ini, bila dia melibatkan kepalang kalian, nilai dia antara 0 sampai 1 lah. Okey, antara 0 sampai 1.
Okey, dan hasil tambah ni mesti satu sebab cikgu sudah kata untuk uji kaji ni ada dua kemungkinan saja, sama ada betul ataupun salah. So kalau sama ada betul, sama ada berjaya ataupun gagal. So jumlah dia mesti satu. So tiga sifat ini sebenarnya ialah sifat yang dipegang oleh kepala kalian lah. Okey, lepas tu kedua, cikgu tulis sini setiap percubaan itu adalah tidak bersandar. Okey, okey. Maksudnya, kepalang kalian kejayaan dan kepalang kalian kegagalan sentiasa sama dalam setiap percubaan. Tak faham dia cakap apa kan? Okey, senang saja. Maksudnya, bila awak lukis gambar raja pokok, okey, contohnya, okey, cikgu tengok contoh, kita tengok contoh, okey, contoh hari itu. Kes pertama, ini yang kawan kamu lukis ini. So, maksudnya macam ini. Nombor yang letak di sini, nombor yang letak di sini, dengan yang letak di sini adalah sama, tidak berubah. Itu maksudnya percubaan ini adalah tak percubaan ini adalah tidak bersandar. Maksudnya nilai ini sentiasa sama. Okey, cukup besarkan untuk kamu eh. Nah, kalau kamu tengok, kawan kamu asyik tulis 2/5, 2/5, 2/5, 2/5. So kita anggap ini ialah satu percubaan dia tidak bersandar. Sebab apa yang berlaku pada kali kedua, keadaan dia masih sama macam keadaan satu. Dia tidak dipengaruhi, dia tidak bersandar kepada peristiwa sebelum. Okay? Kalau faham gambar raja pokok, awak akan faham nilai ini dengan nilai ini adalah sama. Hanya istilah matematik cikgu akan kata percubaan itu adalah tidak bersandar. Okay? Begitu juga kalau kamu tengok kes kedua hari itu. Kes kedua hari itu, jawab betul, jawab salah. Kalau kamu tengok cara kawan kamu tulis, sini 3/4, sini masih 3/4. So dia ialah percubaan yang tak bersandar. Maksudnya apa yang berlaku bila kita jawab soalan kedua tidak dipengaruhi ataupun tidak bersandar kepada waktu kita jawab soalan satu. Jawapan soalan satu, soalan satu punya. Soalan dua, soalan dua punya. Okay, mereka tidak mempengaruhi. Dan kita punya kepalang kalian untuk kedua-dua itu masih sama. Itu maksudnya ada dua sifat lah. Kita nak tahu dia ialah percubaan penori, ialah dia hanya ada dua kesudahan dan setiap percubaan itu adalah tidak bersandar. Okay? Hanya bila dia ialah percubaan penori ini, nanti baru kita boleh taburan kepalan kalian yang kita bentuk itu baru memenuhi syarat taburan binomial. Baru memenuhi syarat taburan binomial. Okey, ini ada dalam nota kamu eh. So itulah kita kata eksperimen binomial. Okey, eksperimen binomial adalah eksperimen yang terdiri daripada M percubaan binori yang serupa. Maksudnya macam tadi ya, cikgu kata percubaan binori benda itu ada dua kesudahan dan tak bersandar. Dan bila awak buat banyak kali. Okey, buat banyak kali, contohnya kes satu hari itu ialah kita ambil seorang pelajar tengok dia pakai kasut hitam putih. Lepas tu kita ambil seorang tengok dia pakai kasut hitam ke putih. So kita telah cuba banyak kali. So bila kita cuba banyak kali, itu dianggap sebagai satu eksperimen lah. Ataupun ada soalan buku pakai uji kaji. Okay? Eksperimen. Nah, eksperimen ini kita panggil sebagai eksperimen binomial. Ini semua istilah, tak ada apa benda sebenarnya. Okay, so macam kita buat sebelum ini kan, S mewakili bilangan pelajar yang memakai kasut hitam. So S itu pemboleh ubah rawat kan? Dan sebab dia ialah eksperimen binomial, so pemboleh ubah rawat yang dibentuk itu dipanggil sebagai pemboleh ubah rawat binomial. Itu saja. Okay? Boleh ya? So taburan kepalang kalian binomial, kita boleh tulis dalam bentuk singkatan macam ini. Dalam bentuk singkatan macam ini, di mana N ini memberitahu kita berapa kali kita sudah cuba, P memberitahu kita kepalang kalian kejayaan kita. Maksudnya macam ini. Maksudnya macam ini. Okay. Kita tengok kes pertama hari itu. Kes pertama yang pelajar lelaki buat itu. So kalau kamu tengok dia memenuhi sifat binori itu, iaitu ada dua kesudahan dan setiap ini tak bersandar. So apa yang terbentuk ini, apa yang terbentuk ini sebenarnya ialah satu taburan kepalang kalian binomial. Ataupun kita kata taburan binomial. So bila dia ialah taburan binomial, okay, bila dia ialah taburan binomial, cikgu boleh tulis ya, kes satu ini,
Okey, cikgu boleh tulis kes satu. Ayah, kejap. Okey, kita boleh tengok yang kita punya muka surat empat hari itu. Okey, kes satu itu cikgu boleh kata dia ialah satu binomial di mana kita telah cuba empat kali sebab empat orang pelajar telah dipilih. Dan kalau kamu tengok, S itu mewakili bilangan pelajar yang memakai kasut warna hitam. So, P ialah kepalang kalian seorang pelajar memakai kasut hitam. Dan hari, dalam hari itu, dia kata 40%. So, kita kata 0.4. Ha. Maksud saya, untuk kes satu hari itu, cikgu bagi dalam perkataan perkataan kan. Sebenarnya, kalau orang matematik, dia boleh wakilkan dengan simple macam ini aja. Dia kata S itu adalah satu binomial di mana N awak ialah 4, P awak ialah 0.4. Okey, manakala untuk kes 2. Kes 2. Okey, pelajar perempuan cuba jawab, adakah ini ialah binomial? Hana? Hari itu dua kesudahan nombor tak berubah dah. Hana? Awak tengok kes kes 2 yang yang kamu lukis gambar raja pokok hari itu. Adakah dia merupakan binomial? Maksudnya dia ni ada dua caban dan lepas tu nombor awak asyik sama. Nah, so dia ialah binomial. So awak boleh tulis macam ini. Dan hari itu berapa kali kita cuba? Pelajar itu telah jawab soalan berapa kali? Tiga. Tiga kali. So kita kata N kita ialah tiga. Kejap lah. N kita ialah 3. Lepas itu, so minat hari itu ialah bilangan soalan yang dia jawab betul kan? So kejayaan kita ialah jawab betul. So apakah kepalan kalian jawab betul hari itu? 0.25. 0.25 ataupun 1.4. Terpulang kepada kamu lah. Boleh tulis dalam pecahan, boleh tulis dalam nombor perpuluhan kalau dia putus. Kalau dia tak putus, awak tulis dalam pecahan lah. So kalau kamu tengok kes 2 hari itu, cikgu boleh buat singkatan macam ini aja. Cikgu buat singkatan macam ini mencukupi menceritakan uji kaji perkenaan. Boleh? Apa kegunaan dia nanti cikgu tunjukkan ya. Kenapa tulis nombor-nombor ini, apa kegunaan dia? Nanti waktu kita kira awak akan nampak kegunaan dia. Buat sementara waktu cikgu hold on dulu. Okey, kita tengok contoh yang ada. Ini ada dalam buku modul kamu Cikgu setakat nak tanya awak, ini adalah binomial ataupun tidak? Benda ini penting sebab kalau dia ialah binomial, nanti kita boleh pakai rumus yang kita belajar di bawah itu. Kalau dia bukan binomial, kita tak boleh gunakan cara ini. Okey, kita tengok soalan satu. Okey, soalan satu. Akhir. Okey, satu kota ada 10 kalkulator scientific casual dan 4 kalkulator scientific Olympiad. 5 kalkulator dikeluarkan secara rawat daripada kotak itu. Cikgu nak tanya awak, adakah ini adalah satu eksperimen binomial? Kalau awak lukis gambar raja pokok, betul tak ada dua cabang saja? Okey. Okey, ada dua cabang kan? Di mana cabang pertama ialah kita bayangkan sikit ya. Cabang pertama ialah casual, cabang kedua Olimpia. Dan kalau cikgu nak lukis gambar raja pokok, benda ini cikgu nampak berapa kali ya? Katakan ini dipanggil satu kali, dua kali, cikgu nampak berapa kali? Lima kali. Lima kali sebab lima kalkulator dikeluarkan. Okey. So di sini kita nampak dia adalah dua kesudahan. So dia memenuhi ciri pertama. Ciri kedua mengatakan nilai dia mesti sama. Nilai di sini mesti sama dengan nilai di sini. Kita cuba tengok untuk kes ini sama tak? Apakah kepalan kalian untuk saya dapat cashier bila saya keluarkan kalkulator pertama? 10. 10 per? 10 per 14. 14. Yang bawah itu 4 per 14 lah. Okey, bila saya keluarkan kalkulator kali kedua, adakah atas ini masih 10 per 14? Tak. Tak. Dia ialah? 9 per 14. 9 per 13. Ha, 9 per 13.
Okey, so bila awak boleh bayangkan gambar raja pokok ni, kita sampai lukis habis ni, kita nampak dua benda kita nampak saja. Adakah di dua caban, kemudian adakah kepala kalian itu tidak berubah? Kita kata dia tak bersandar. So pencikgu balik kepada soalan ini. Adakah ini merupakan eksperimen binomial? Tak. Tak. Okay? So kita punya jawapan tak. Alasan kita akan kata percubaan itu bersandar. Sebab syaratnya ialah tidak bersandar. Tapi sekarang kita punya bersandar. Boleh? Kalau kamu tengok ciri dia ialah setiap percubaan itu adalah tidak bersandar. So opposite tidak bersandar ialah bersandar lah. Ataupun awak nak kata percubaan dia bukan tidak bersandar. Pun boleh lah. Bukan tidak bersandar maksudnya bersandar lah. Okay? Boleh lah? Okay, soalan dua. Okay, soalan dua. Cikgu sengaja ambil cerita yang lebih kurang sama. Okay, ubah sikit. Cikgu kata satu kota ada 10 kalkulator saintifik, 4 kalkulator saintifik Olimpiad. Cikgu sengaja pun nilai tak ubah. Tapi cikgu tambah sikit. Satu kalkulator dikeluarkan secara rawat daripada kotak itu, catat jenamanya, lalu dikembalikan. Kemudian proses ini ulang sebanyak 5 kali. So dia sama macam tadi, tapi bezanya tadi ialah sekali kita keluarkan 5 kalkulator. Yang kali ini, cikgu ambil satu, catat jenama, cikgu masuk balik, kemudian cikgu ambil lagi. Ha, itu beza ni. Okay. Afiq? Ya. Okay. Awak, adakah ini binomial? Ya, yeah, binomial. Kali ini adalah binomial. Sebab benda itu bila diletak balik, ini selalu 10/14, 10/14 lah. So, adakah ini ialah binomial? Ialah kita kata dia ialah taburan binomial. So kalau dia tanya kita apakah alasannya, kalau jawapan awak ialah ya, senang sajalah kita tulis saja dua ciri dia. Okey, sebab kita tulis sajalah setiap percubaan, tulis saja alasan yang sama sebenarnya, setiap percubaan hanya ada dua kesudahan dan tidak bersandar. Boleh? Kalau jawapan awak ialah taburan binomial, kita tulis saja kedua-dua ciri itu. Kalau jawapan awak, contohnya soalan satu, jawapan awak ialah tak, bukan taburan binomial kan? Okay? Kalau dia, sepatutnya cikgu tulis tak, bukan kan? Bukan tulis tak. Okay? Bukan taburan binomial, maka awak kena beritahu dia tidak memenuhi ciri pertama ke dia tidak memenuhi ciri kedua. Boleh ya? Okay, kita tengok soalan tiga. Calculator juga. Okay. Tapi cikgu ubah sikit. Satu kotak mengandungi 10 kalkulator saintifik Casio, 6 kalkulator saintifik Olimpiad dan 4 kalkulator saintifik Canon. Satu kalkulator dikeluarkan secara rawat daripada kotak itu, catat jenama lalu dikembalikan. Dan proses ini diulang sebanyak 5 kali. So bezanya, tindakan kita sama, bezanya ialah kandungan dalam kotak itu. Okay, kita ada 10 kalkulator Casio, 4 kalkulator Olimpiad dan cikgu masukkan lagi 4 kalkulator saintifik Canon. Adakah ini merupakan taburan binomial? Nisa? Nisa? Ya. Yeah. Awak rasa ini taburan binomial ataupun tidak? Kejap. Baik. Tak, cikgu hantar ke bawah ke. Awak rasa dia binomial ataupun tidak? Binomial. Apa dua cabang awak? Ada tiga. Ada tiga. Tadi kita kata setiap percubaan hanya mempunyai dua kesudahan baru boleh panggil sebagai taburan binomial. Oh, bukan. Okay. So, untuk soalan ini, cikgu sebenarnya letak macam ini dalam exam. Dalam exam dia, kalau soalan ini dia tak akan tanya awak sebab bergantung kepada cara kamu tengok. Soalan ini, kalau awak lukis gambar raja awak pokok dengan keadaan macam ini, maksudnya awak tulis Casio, Olimpiad, Canon, kemudian ini dan seterusnya, maka kita akan kata okay, ini bukan taburan binomial. Alasannya ialah kita ada tiga kesudahan.
Okay, kita ada tiga kesudahan manakala, manakala untuk taburan binomial hanya boleh ada dua kesudahan sahaja. Okay, dia bersandar tak? Kepala kalian untuk dapat cashier pertama ia berapa? Saya beli teacher. Tak nampak langsung. Okay, tak apa cikgu minta orang lain. Irene boleh nampak dengan jelas, Irene? Sebenarnya ada dalam bolehlah. Contoh tiga. Huh? Tak pasti saya try. You try? Kepala kalian dapat cashier yang pertama. Cashier yang pertama. 10/20. Nah, 10/20. Bila kali kedua, masih 10/20 dah? Sama. Ya, sama. Sebab benda itu dikembalikan. Eh. So, bila dia dikembalikan, kita masih dapat nilai yang sama. Okay? So, kalau untuk kalau awak lukis gambar raja pokok dengan keadaan macam ini, kita akan kata dia bukan taburan binomial. Okay? Sebab kita ada tiga kesudahan. Dia memang tak bersandar, tapi masalahnya dia ada tiga kesudahan. Okay. Ada tak sesiapa nampak caranya? Sorry, cikgu tak boleh tanya. So, macam ni, sorry. Okay. Sampai sini lah. Okay, memang bukan taburan binomial sebab dia ada tiga kesudahan. Okay. So, sekarang cikgu nak pergi kepada ini pula. Kalau dia ialah satu taburan binomial, sebenarnya kita boleh cari kepalan kalian dengan cepat. Kita tak payah macam hari itu. Sediakan satu gambar raja pokok yang sangat besar. Kemudian isi semua nilai. Lepas tu baru dapat jawapan dia. Kita boleh dapat jawapan dengan cepat. Okay? Cikgu balik kepada ini. Muka surat 4 kamu punya jawapan. Kamu sudah ada jawapan jadual itu kan? Kalau sekarang... Sekarang cikgu nak bagi kamu tengok di mana saya boleh kira. Hari tu kita buat jadual itu, kita mula dengan gambar raja pokok, buat jadual, lepas tu lukis graf kan. Hari ini cikgu nak tunjukkan kepada kamu dengan gunakan rumus yang ada di sini, saya boleh sediakan jadual itu tanpa menggunakan gambar raja pokok. Okay, so cara dia macam ini . So di sini, dia berapa hati lah? Cikgu tadi copy tak lengkap. Empat kan? Okay, so cara dia macam ini . So apa yang awak buat di sini ialah, kamu tengok sini ialah empat. So bila nampak sini ialah empat, kita tahu kita akan cuba empat kali maksimum. So mungkin tiga, mungkin dua, mungkin satu, mungkin kosong. Boleh? Daripada nombor ini. Sebab nombor ini ialah bilangan percubaan. So saya tahu apakah nombor terbesar saya. So dengan itu, saya isilah yang sebelum itu sampai kosong. Okay, lepas itu, saya boleh gunakan rumus yang tersenarai di atas ini untuk dapat jawapan kepada setiap ini. Tengok saya buat dah. Okay, so maksudnya untuk mungkin cikgu tulis benda ini dalam keadaan turun dalam keadaan turun supaya saya boleh tulis jawapan dia. Cikgu move dia ke bawah, kosong, satu, sebab cikgu nak tunjuk pengiraan dia. Kalau jenis ufuk tak boleh tulis pengiraan dia. Tiga, empat. Okey, kamu faham maksud saya kan? Cikgu ubah jadual taburan kepalan kalian ini daripada jenis ufuk, cikgu pergi jenis tegak dia. Supaya cikgu boleh buat penulisan dia. So di sini ialah kepalan kalian dia. Okay, kepalan kalian dia. Apa yang kita buat sebelum ini, kita ambil gambar raja pokok yang lengkap itu, kita pergi carilah. Apa ialah kosong punya, kita ambil kepalan kalian, kemudian kita jumlahkan. Kan kita hanya boleh buat ini kalau saya ada gambar raja pokok. Sekarang kita tak payah, kita gunakan rumus sahaja.
So rumus dia, ayah. Okay, rumus dia ialah NCR PR QN tolak R. So N ialah inilah, N ialah ini, inilah N kamu. Inilah N kamu. Okay, apakah A? Apakah A? A ialah inilah, ialah inilah. Okay, inilah A. Okay, kemudian apa yang cikgu tulis di sini? Apa yang cikgu tulis di sini? Ialah P kita, kepalang kalian berjaya kita. So apa yang saya perlu buat, cikgu hanya perlu masuk ke dalam rumus. So kalau untuk kosong punya, N saya ialah warna kuning iaitu 4C. Kemudian A saya kosong, P saya 0.4, A saya kosong. Okay, Q, kita sudah tahu jumlah mereka mesti satu. So kalau P awak ialah 0.4, Q awak ialah 0.6. Okey, atas ini 4 tolak 0. 4 tolak 0. Okey, cuba kamu tekan calculator. Nantilah kita sekali tekan calculator. Sekali tekan calculator. Okey, kejap. Cikgu nak split kejap. Okey, so cikgu, kita nanti tekan. Cikgu, kita belajar isi dulu. Kita belajar isi dulu. Fatin, kamu isi untuk kalau satu. N kamu? 4. 4. A kamu? 1. 1. Okey. Lepas tu dalam kurungan? 0.4. 4. Okey. Kuasa? Kuasa 1. 1. Kurungan kedua? 0.6. 0.6. Okey. Kuasa dia? 4. Tolak 1. Okey, awak pergi tekan calculator, nanti cikgu tanya jawapan ya. Eh, cikgu hilang 2. Eh, sorry ya, nombor cikgu kurang 1. Kejap, sorry ya. Fatin, kejap. Cikgu nombor tak cukup 1. Dua hilang. Kejap. Dua, tiga, empat. Ya? Okey. Cikgu kecilkan sikit. Ya? Okey. So, cikgu nak dua. Amiru. Kalau cikgu nak dua, macam mana cikgu nak isi ke dalam rumus? Amiru? 4C2. 4C2. 0.4 kuasa 2. Ya. 0.6 kuasa 4 tolak 2. 4 tolak 2. Okey. Kalau siapa nak terus tulis 2 pun tak apa eh. Sebab macam 4 tolak 1, 4 tolak 2. Tengok tahu jawapan kan. Awak boleh terus tulis lah ya. So Amirul tekan eh. Nanti cikgu tanya jawapan. Okey. Idea kalau 3. 4C3. 4C3. 0.4 kuasa 3. 0.4 kuasa 3. 0.6. Nah, kuasa 1. Kuasa 1. Okey. Untuk kuasa 1 sebenarnya boleh tak tulis. Tapi kalau siapa tak tahu bila boleh tulis, bila tak boleh tulis, bila boleh tak tulis, awak sentiasa tulis. Selamat. Sentiasa selamat. Sebab kan kadang-kadang satu tak payah tulis. Kadang-kadang ialah kosong tak payah tulis. Ada di antara kamu keliru kan? So kalau kamu keliru, jangan. Tulis saja. Tekan calculator pun tekan sajalah. Tak apa. Bagi calculator kira. Eh. Okay, tekan. Eh. Okay, siapa lagi next ini? Siapa lagi tak panggil lagi? Siapa lagi tak panggil tu lupa lah. Okay, Hanan? Yes. Nah, untuk empat punya? 4C4. 4C4. 0.4 kuasa 4. Okey. Kuasa 0.6 kuasa 0. Kuasa 0. Okey ah, cikgu
buka split balik ah supaya luang. Okay, kamu kira ah. Okay, kamu kira. Kosong punya cikgu minta siapa lagi ya? Saya pun tak ingat. Syifa tolong kira untuk kosong punya. Okay, kira untuk cikgu ah. Okay, yang satu punya apa jawapan ya? Kosong poin kosong lapan enam empat. Kosong poin kosong lapan enam empat. Enam empat. Kalau pecahan? Kalau pecahan. Eh, hari itu lelaki kita dalam pecahan ke kita dalam? Pecahan. Ya. Tapi masih buat graf je perpuluhan. Oh, okay. Well, okay. So, pecahan tu ada jawapan tak? Ada. 54. Plus. Oh, semula? 54. 54. Plus. 625. Lelaki hari 625. Itu juga jawapan kita. Eh, kenapa lain lah? Jawapan masa itu lain. 216 per 625. Kenapa lain lah? Kita apa? Lari kita tengok orang lain. Orang yang kedua. Orang yang dua, apa jawapan kamu? 0.3456. 0.4356. Nilai dia? Nilai dia 216625 kan? Ini betul. Ini sama dengan hari itu. Tekan sekali lagi untuk ini. Tekan sekali lagi ya. Okey, yang tiga punya? 96/625. Okey, 96.625 lah. Ataupun tekan pakai letter 0.1536. Sama dengan hari itu kan? Okey, yang keempat? 16/625. Sama dengan hari itu juga. Ataupun kalau nombor perpuluhan ialah 0.0256. Ini okey. Yang kosong punya? Satu. Kosong punya dapat satu? Tak betul. Maksudnya ini tak betul. Okey. Siapa yang buat? Okey. Yang buat satu itu macam mana? You tekan, you sebut cara awak tekan. Mana dia? Calculator awak warna apa? Warna putih. Warna putih. Awak akan tekan. Empat. Empat. Shift bahagi. Ya. Kosong. Kosong. Dalam kurungan 0.4 tutup kurungan kuasa kosong. Okay. Buka kurungan 0.6 tutup kurungan kuasa empat. Kuasa empat. Apa yang silap lah? Kejap. Oh. Bila kamu tekan calculator, kamu kena tekan, kena tambah darab ya. Kena tambah darab di sini. Baru awak boleh dapat jawapan 81/625 ataupun 0.1296. Orang yang satu ini, awak cuba buat tambah darab di sini. Mungkin itu salah yang sama ku. Dapat tak? Teacher, saya boleh sambung macam nombor 2. Okey, awak kan dapat jawapan macam ini kan? Sebab salah tak tekan darab itu ke? Saya tak tekan 4C1. Oh, langsung tak tekan ini? Okey, boleh? So, kalau kamu tengok calculator warna hitam ada check-in tak? Awak ada tekan darab tak? Kalau tak silap, saya pun kena tekan darab. Kena tekan darab supaya calculator boleh kira dengan betul. So tolong buat dalam nota kamu cara tekan calculator ini ya. Cikgu tak nak dalam exam nanti semua jawapan adalah salah. Sebenarnya tadi kalau awak dapat satu pun awak akan ada something wrong kan? Something wrong. Sebab kepala kalian kalau ini satu bawah itu macam mana pula? Kan jumlah dia baru boleh satu saja. Okay, so di sini kamu tengok aja, aku tak ada masa buat kes kedua. Tapi awak tengoklah, kalau dia memenuhi binomial ataupun kita kata eksperimen Benori punya, Benori ke apa? Ya, kejap binomial, kejap Benori pun cukup pening. Eksperimen binomial, maka kita sebenarnya tak payah mula dengan gambar raja pokok. Kita boleh terus gunakan rumus ini untuk dapat jawapan.
okay, untuk dapat jawapan. Dan memang kebanyakan masa inilah cara kita buat. Hanya cikgu, hari tu cikgu suruh awak buat gambar Raja Pokok sebab cikgu nak cerita mana datang nombor ini. Eh, sebenarnya dia datang daripada gambar Raja Pokok itulah. Okey, boleh ya? Okay, kita tengok contoh pertama. Sempat ke? Okey. Contoh pertama. Ini ada dalam modul kamu eh. So, kata tadi siapa yang kata nampak tak jelas itu, mungkin awak boleh tengok contoh awak teruslah ya. Eh? Okey, cikgu sengaja casual Olimpiad lagi. Okey. Satu kotak mengandungi 10 kalkulator saintifik casual dan 4 kalkulator saintifik Olimpiad. Okey, sama-sama cerita kan? Satu kalkulator dikeluar secara rawat daripada kotak itu. Cari catat jenama lalu dikembalikan dan proses ini berulang sebanyak 5 kali. Kalau kamu tengok contoh satu ini sebenarnya ialah yang cikgu tanya awak tadi yang kedua. Eh, di mana awak sudah setuju kan? Dia ialah taburan binomial. Eh? Dia ialah taburan binomial. Okey, sekarang soalan tanya. Cari kepalan kalian bahawa terdapat 3 kali jenama kalkulator saintifik itu ialah casual. So tadi kita tahu untuk soalan ini kita ada 2 cabang. Satu cabang untuk casual, satu cabang untuk Olimpiad. Maka yang mana satu adalah berjaya? Yang mana satu adalah berjaya? Nisa? Kalau soalan 3A macam ini. Casual yang berjaya ke Olimpiad yang berjaya? Soalan nak jenama apa? Jenama Casio. Well, kita untuk soalan ini awak kena fahamlah Casio lah yang dianggap sebagai berjaya. Okay? Sebab soalan nak Casio. Itu saja eh? Soalan nak Casio. Dan dalam eksperimen ini kita sebenarnya cuba berapa kali? Okay, berjaya ialah Casio. Eh? Kita cuba berapa kali? 5. 5 kali. Kita nak berapa kali casual? 3. 3 kali. Okey. So di sini cikgu nak tanya awak ya. Apakah n awak? N ialah bilangan percubaan. 5. 5. Apakah a awak? A awak ialah kita nak dapat berapa kali? 3. 3. Apakah P awak? So, oleh kerana dapat casual ialah berjaya, maka P kita ialah kepalan kalian kamu mendapat casual. 10/14. Okey, 10/14. Nah, sekarang dengan kita sudah ada nilai N, R dan P, kita sudah boleh masuk ke dalam rumus. Sebab bila awak tahu P, otomatik awak tahu Q. Apakah Q awak? Jumlah dia mesti 1. 4/14. 4/14. So kita tinggal kejap masuk ke dalam formula ajalah eh. Okey. So cikgu tak grow atas ya. Eh? Awak tengok nota pada muka surat 6 rumus ada di sebelah atas itu. Tolong masukkan untuk saya. So cara kita tulis yang lebih kemas kita akan tulis sini ya. Eh? Kita nak 3. Lepas tu masuk formula. Kamu bisa? 5 si 3. Okey. 10 dalam kurungan 10/14 tutup kurungan 3 kos 3. Okey. Kurungan 4/14 5 tolak 3. Okey, boleh tulis 5 tolak 3 pun boleh tulis 2 eh. Okey, tekan kalkulator kejap. Cikgu tunggu. Dalam pecahan ke perpuluhan teacher? Perpuluhan dulu. Sorry, pecahan dulu. Saya tengok nombor 5, cantik. 5,000 per 16807. 16807. 807. Kalau nombor perpuluhan putus tak? Tak. Okey. Biasanya cikgu lepek kepada
Kalau yang ini ialah pecahan, jawapan awak pun pecahan. Kalau awak ini ialah nombor perpuluhan, jawapan awak pun nombor perpuluhan. Okey, tapi sebenarnya tak kisah untuk awak. Hanya cukup ingatkan kamu eh, tajuk ini ialah tajuk asyik tanya awak, apakah kepalang kalian? Apakah kepalang kalian? Dan kita tahu kepalang kalian kita ialah nombor antara 0 sampai 1. Nombor itu adalah kecil. So kalau awak nak bagi saya dalam nombor perpuluhan, pastikan awak bagi saya 4 angka pererti. Bukan 2 tempat perpuluhan eh, 4 angka pererti. Cuba bagi saya jawapan nombor perpuluhan awak. 0.297. Kalau macam ni tak cukup 4 angka pererti. Ini baru 3 angka pererti. 5. 7, 5. Okay. 5,000 bahagi 16807. Ya, okay. 0.2975. So kalau siapa bagi saya 0.297, dalam exam dikira salah eh, sebab awak tak cukup 4 angka pererti. Khasnya tajuk ini, sebab tajuk ini bila tanya kepalang kalian, nombor dia kecil. Jawapan untuk kepalang kalian tak mungkin lebih daripada 1. Lebih daripada 1 pasti salah. Okay. Pasti salah. So dia punya nombor mesti 0.0. Kalau awak tulislah nombor perpuluhan. Kalau awak tulis dalam nombor perpuluhan eh. So pastikan bagi saya 4 angka pererti eh. Ingat kan? Catatlah dalam nota awak 4 angka pererti. Okey, 1P. Cikgu tukar orang kejap. Irene, lebih daripada 2 kali jenama calculator scientific ialah cashier. So sekali lagi kalau kamu tengok minat saya masih cashier, so kita masih boleh gunakan lagi lah. Okey, yang berjaya itu ialah cashier. Yang gagal itu ialah Olimpiad. Berhati-hati eh. Soalan boleh 1A nak cashier, 1B nak Olimpiad. Sesuka hati dia. PQ ini boleh tukar. Sebab dia bergantung kepada apakah kehendak soalan waktu itu. So kita masih cuba 5 kali. So yang beza ialah ini. Yang beza ialah ini. Bila dia kata lebih daripada 2 kali. Lebih daripada 2 kali. Maksudnya berapa kali? 3, 4, 5. 3, 4, 5. Kenapa sampai 5 awak berhenti? Sebab dia ulang 3, 5 kali je. Sebab dia baru ambil 5 kali. Tak mungkin kita dapat 6 kali cashier sebab baru ambil 5 kali saja. So kita ada 3 jawapan di sini. So macam biasalah kita akan cari untuk ketiga-tiga. Lepas tu kita jumlahkan. Okay. So kita akan buat untuk 3-3. Kalau saya tak buat sudahlah sebab jawapan sudah ada. Itu 5,000 per 16807. Lepas tu kita buat lagi untuk 4. Kita buat lagi untuk 5. Okay. So, Irene buat untuk 4 rumus. So, jadi apa? 5C4. Okay. Darab 10 per 14. Kuasa 4. Dalam kurungan 4/10. 4/10? 4/14. Apa okay, 4/14. 5 tolak 4. Okay, you tekan ini ya. Yang lain tu saya minta orang lain tolong. You tekan ini ya. Naik atas balik. Amirul, power. Kalau S sama dengan 5. Amirul. 5C5. Okey, 5C5. 10/4 kuasa 5. Okey. 4/14, 5 tolak kuasa 5 tolak 5. Okey, kira. Sekejap, cikgu gerak ke bawah sikit ya. Sorry sebab tak ada ruangan tulis. Oh ya. Yang 4 punya apa jawapan? 6250. 6250 per 16807. Okey.
Okey, yang 5 punya? 5 per? 5 per? 6, 7, 2, 2, 8. 6, 7, 2, 2, 8. Okey, lepas tu kita jumlahkan. Okey, untuk jumlahkan ini, kamu jangan terus bagi saya jawapan yang dijumlahkan saja. Eh. Awak kena tanpa apa. Eh. So, tolong siapa... idea tolong tambah untuk cikgu kejap. Eh. Okey. So, dalam penulisan kamu, kamu kena beritahu orang apakah nombor yang awak tambah. Sebab macam pilih atur dan gabungan yang awak hantar kepada saya, ada berapa orang eh? Terus bagi saya jawapan saja, tak beritahu saya awak sebenarnya tambah jawapan setiap kes ini. Eh? So, apa jawapan dia? Kosong. Oh, bagi siapa pula? Kosong. Kita kosong poin. Apa salah ni? Kosong. Kenapa? Tak, yang nombor 5 ni dapat lain tu. Eh? Oh, bukan 5 per 6, 7, 7, 8. 3125 per 16807. Okey, kejap. 31. 3125. 25. Per 16807. Okey. Cikgu nak pandangan orang ketiga? Sampai 3125 tu teacher. Okey, tadi saya panggil siapa puan ini, cuba awak tekan sekali lagi kalau masih macam ini awak panggil saya. Okey, kira balik ini. Amirul pergi edit awak punya calculator aja sebenarnya. Kira balik. Amirul kan tadi cikgu panggil. Okey, apa jawapan kamu? Eh, oh, power pun salah kan? Sorry, sorry, sorry. Tutup balik ya. Okay. 3125168807. Okay, cepat-cepat. Cikgu satu contoh lagi belum jalan. Nanti tak sempat. Okay, sesiapa sudah siap terkira? Kira balik tambah saja semua. Ah, iyalah, cepat. 0.8553. 0.8553. Sudah round off eh? Hmm. Kalau pecahan? Sekejap. Tak boleh tukar pecahan ni je. 8553 per 10,000. Taklah pergi ke dok. Eh, bila kamu ambil jawapan sudah pundahkan ini, awak jangan buka kepada pecahan balik dengan cara itu eh. Sebab jawapan ini sudah dipundahkan. So, pakai atas itu. Sebenarnya kalau kamu tengok, pengebut dia sama kan? Tambah atas cukup. 1, 4, 3, 7, 5. Ah, lepas tu baru buat per. Okay? Baru awak pergi buat per 1, 6, 8, 0, 7. Sebab kita kena tambah cek boleh diringkaskan ke tak boleh diringkaskan. Okay, memang tak boleh. Okay, oh tak boleh tukar balik lah. Okay, tak apa. Kalau tak boleh tukar balik, awak memang boleh bagi saya jawapan ini eh. Boleh bagi jawapan ini. Okay, okay ke siapa tadi yang dapat 5 ini? Tahu masalah sendiri di mana? Tahu. Tahu kan? Okay. So, cikgu buang sajalah ya. Tak sempat untuk contoh kedua. Okay, tak apalah. Contoh kedua cikgu sambung besok sebab dia perlu sikit kefahaman. So, latihan untuk hari ini awak boleh buat soalan 1, soalan 2, okay, soalan 3. Okay, 3 soalan depan dulu eh. Soalan 1, 2, 3. Soalan 1, 2, 3. Okay, ya, ingat eh, kalau bagi saya jawapan dalam nombor perpuluhan, pastikan 4 angka pererti eh. Okey, itu untuk hari inilah. Okey, kejap cikgu ambil kehadiran.